double digit bro. Oh, syok gila. Ha, double digit, double digit. Pull, pull, pull. Taklah, tak so big lah. Okey lah, okey. Deh. Good size lah. Deh, good size. Ha, deh. Pull dia bagus, double digit lah. Okey lah, eh, big eh. Big. Be careful, be careful lah. Show ah. Ha, deh. Your grip ni mana? Stand by your grip. Ada? Eh, big eh. Double digit leh. Like main one yesterday eh. Eh? Woohoo! Buka, buka, buka. Happy lah you. Oh, deh, atau you keren dot. Salah, dah berjit. Eh. Aduh. Wuhu. Hey. Tolong ambil gambar. Yeah, nanti. What to say to them? How? Good style. Best lah. Nanti foto lah. Eh lah. Yes. Pantat ni benda. Alright. Yay. Tak kumpau. Alhamdulillah tak kumpau. Kumpau ke tak kumpau pun okey jugalah eh. Sama juga. Alright. Ambil gambar tak? Yes. Good size. Okey lah. Kita take your top water lah. Yeah. Top water take. Morning guys. Good morning guys. What you caught? Peacock bass. Top water eh? Yeah, top water. What the best lah. Take photo? Wait, I take top water. Bye, bros. How you catch? Yeah. Hey, good size, yeah. No bad lah. No bad lah. Okay. Wait lah. Wait. This one video. Wait. Wait lah. I take photo. Wait.